Assalamualaikum dan selamat kembali ke FB. Jadi sejak beberapa hari ni ada spekulasi bahawa mungkin Tesla akan bergabung dengan syarikat kereta lain, dan nama-nama yang disebut ialah Daimler. Dan sebenarnya bila saya mula-mula dengar benda ni berlaku, sebenarnya bermula daripada apabila Elon Musk menangi anugerah Axel Springer di Germany. Dan apabila dia memenangi anugerah tersebut, dan pengacara tu bertanya kan kat dia sama ada Tesla mungkin akan membeli syarikat lain ke atau bergabung dengan syarikat lain atau mengadakan kerjasama. Dia kata untuk Tesla mungkin dia orang tidak ada rancangan untuk hostile takeover atau membeli syarikat lain. Tetapi dia kata kalau ada merger ataupun penggabungan, mungkin dia orang boleh fikirkan. Nah, the moment dia sebut saja benda tu, memang sebenarnya nama pertama yang timbul dalam benak hati saya ialah Daimler. Saya nak cakap kenapa sebenarnya kalau Tesla bergabung dengan Daimler, ianya adalah satu idea yang bagus. Okay, pertama sekali, Tesla dikatakan mempunyai teknologi kereta elektrik yang paling canggih. Dia punya range, dia performance dari segi bateri, semua macam dia dah ada lah. Itu kita tak tahu betul tahu, tapi nampaknya daripada luar macam Tesla ada kesemua itu. Dan mereka mempunyai reputasi yang sangat bagus dalam dunia kereta elektrik. So kita nak kata Tesla ni bukan jenama biasa, sebenarnya dia ialah satu jenama mewah. So daripada permulaan mungkin kita akan kata, kalau dah ada jenama mewah, buat apa nak bergabung dengan jenama mewah lagi satu? Baiklah bergabung dengan jenama mass market kan. So mungkin orang kata, wah, Tesla kalau bergabung dengan Volkswagen, best. Betul juga, ada juga betul itu. Tapi mungkin antara Volkswagen dengan Daimler ni, saya rasa mungkin Daimler ada sedikit kelebihan lah, ataupun ya, berbanding dengan Volkswagen. Pertama sekali, kerana Daimler ialah sebuah jenama mewah yang lebih tinggi, dia punya brand value lah in terms of nilai jenama tu di mata pembeli. Bukan nilai syarikat tu, pasal nilai syarikat tu Daimler dah tertinggal jauh ke belakang lah dengan Tesla yang kini bernilai setengah trilion. Tetapi dari segi mata pembeli, bintang 3 tu masih lagi dikira sebagai satu jenama yang sangat premium. Dan bila kita tengok dari segi reka bentuk pula, Mercedes-Benz ni memang sebenarnya ialah pelopor dari segi reka bentuk antara 3 syarikat premium Jerman lah. Ini pada pendapat saya lah, tak setuju tak apa, boleh cerita kat bawah. Antara Mercedes-Benz, antara Audi dan BMW, saya rasa Mercedes-Benz mempunyai jenama ataupun reka bentuk yang paling mewah. Benda ni tak boleh buat-buat. Tentang bab reka bentuk ni tak boleh nak buat-buat. BMW dia punya reka bentuk mewah. Dia punya reka bentuk technical. BMW ada certain look yang kita tengok, kita tahu ini BMW. Dia ada quite the technical look lah. Cuma sekarang dia cuba nak ubah untuk menjadikan ianya mewah sikit. Tapi tabiat ni sesuatu yang sukar untuk kita ubah. Jadi BMW bring back into dia punya habit of designing cars that has a technical look. Audi memang lebih technical pada itulah. Audi pasal dia punya tagline dia pun Vorsprung durch Technik, tu ialah progress through teknologi. Jadi dia memang satu syarikat yang betul-betul berpaksikan teknologi lah. Terpaksa kita tengok dia punya produk-produk dia memang mengutarakan ataupun mengutamakan teknologi. Dia letak teknologi tu in front, bagi semua orang tengok dan nampak. Walaupun boleh kita tengok dari segi teknologi, Mercedes-Benz sebenarnya disebabkan mereka mempunyai produk-produk yang boleh dijual pada harga yang premium yang lebih tinggi, sebenarnya mereka menawarkan lebih banyak teknologi lebih canggih berbanding dengan orang lain. Jadi oleh sebab itu sebenarnya teknologi Mercedes-Benz, especially in the S-Class, ialah antara yang paling canggih lah. Tapi dia tak adalah cerita sangat benda tu macam itulah yang paling penting. Pasal Mercedes-Benz dia jual sebenarnya jenama dia dan juga reka bentuk. So reka bentuk Mercedes-Benz ni dia orang memang daripada dulu, bukanlah daripada dulu, macam mana, sejak dia orang World War II lah, kereta-kereta dia orang tu dah menjadi objek-objek mewah sebabkan dia orang menang racing banyak. Pre-war races dia orang very, very strong. Even the German semua very strong, but Mercedes-Benz in particular lah. So sekarang ni kita tengok jenama dia, produk-produk dia, reka bentuk dia memang jauh lebih premium Jerman.
environment yang lain. Ini tak, saya kata tak boleh main tak dibuat-buat lah. Pasal kita tengok Rolls-Royce dengan Bentley pun sama, tak boleh nak dibuat-buat. Memang itu you punya kelebihan kat situ, dan sukar untuk orang lain nak tiru benda tu. Dan Tesla ni pula, dia jenama dia tak nampak, dia harga premium disebabkan teknologi, tapi reka bentuk dia agak biasa-biasa. It's modern, mungkin orang kata ultra modern, tapi dia tak nampak mewah. Kalau kita bandingkanlah sebagai contoh Model S, Tesla Model S dengan Mercedes S-Class ni, dua ni bersaing pada tahap premium. Cuma S-Class tu dia punya size dia besar lah daripada Model S. Tapi apapun, mereka bersaing di sekitar harga yang sangat tinggi lah, lebih pada RM500,000. Dan kita tengok reka bentuk cabin, terutama sekali S-Class, dah beberapa generasi sangat premium, dan ianya cukup-cukup berbeza daripada produk-produk lain. Dan kalau bayangkan jika Tesla bergabung dengan Mercedes-Benz, Mercedes-Benz tak payah nak compromise banyak sangat tentang harga, disebabkan memang dia ada premium, dia boleh command that premium eh. Dan kalau dia boleh tawarkan teknologi yang ada pada Tesla, bermakna dia tak payah nak belanja duit banyak dah. So dia boleh fokus dekat benda-benda yang dia bagus. Mercedes-Benz bagus dekat reka bentuk, dekat keselesaan, and mungkin premium punya packaging. So kat situ dia biarkan all the powertrain development, battery development, driving technology development in terms of autonomous, itu Tesla boleh buatkan. Chassis development Mercedes-Benz I rasa mungkin lagi bagus daripada Tesla in terms of dia punya ride comfort dan semua tu. So dia boleh fokus kat situ. Dan kalau kita gabungkan kedua-dua ni, nampaknya apa yang akan berlaku ialah Tesla akan dapat tempias reka bentuk daripada Mercedes-Benz, dan Mercedes-Benz akan dapat tempias teknologi daripada Tesla. Jadi dua-dua ni syarikat premium, dan dia boleh kembangkan lah. Dan ini juga akan membolehkan Tesla, sebab dia dah enjoy banyak higher premium on their more upper end products. Tesla dan boleh start to develop kereta-kereta more mass market, kereta-kereta electric mass market. So kalau dia bercita-cita nak buat kereta $25,000 ataupun lebih murah daripada itu, dan maka inilah cara, satu cara yang bagus untuk Tesla lakukan. Saya tak nafikan Volkswagen juga satu jenama yang mungkin sesuai dengan Tesla, kerana pertama, Volkswagen memang dah sedah akui bahawa Tesla ialah pelopor dari segi teknologi kereta elektrik. So dia dah ada macam sync lah, in sync lah dia punya pikiran already. Dia punya boss dia, Herbert Diess, dah memang cakap Tesla tu apa yang dia kejarkan. So kalau dia nak bergabung dengan Tesla pun tidak menjadi masalah, saya rasa lah, dari segi prinsipnya. Cuma masalahnya, Volkswagen ialah satu syarikat yang lebih ikonik kepada Jerman daripada Mercedes-Benz itu sendiri, kerana ianya dimiliki oleh salah sebuah negeri di Jerman. Dan memang Volkswagen punya nilai itu kepada negara Jerman tu sangat tinggi, di mana salah satu syarat, saya tak silap saya, masa mereka nak menubuhkan European Union tu ialah kena boleh lepaskan pemilikan Volkswagen tu kerajaan Ricky lagi. Dia kata kalau macam tu tak payah buat, tak apa. So dia memang benda-benda, setengah benda tak boleh sentuh Volkswagen ni. Dia macam memang simbol negara dia lah. Jadi kat situ mungkin ada sikit lah isu dengan Tesla, kalau dia nak merger, mungkin ada isu-isu benda macam tu lah. Pasal satu lagi, Volkswagen mungkin dia dah belanja banyak duit, mungkin dia tak berminat nak merge ke apa, kita tak tahulah. And also, tapi kelebihan pula dengan Volkswagen ialah mereka punya reach banyak lah. Cuma sama ada teknologi yang ditawarkan oleh Tesla tu sebenarnya sesuai ataupun tidak dengan Volkswagen, kerana Volkswagen menjual kereta-kereta yang lebih mampu milik. Sebagai contohnya, mereka sedang menghasilkan Polo Polo yang berharga €15,000, Polo elektrik. So kalau mereka berjaya menghasilkan Polo elektrik berharga RM15,000, bermakna mereka sudah ada kelebihan harga mengatasi Tesla lah. Sebab Tesla punya Model 2 whatever yang lebih compact tu, katanya target price dia ialah $25,000 lah. So sekarang ni Volkswagen mungkin dah ada
slight advantage lah in terms of pricing or costing, pasal dia tahu lah macam dia nak hasilkan kenderaan yang lebih murah daripada Tesla. Tak tahulah teknologi tu sama ada boleh bertanding dengan Tesla atau tidak, tapi tak penting lah. Yang penting ni harga tu kena mampu milik lah. Kalau kita nak kira teknologi, memanglah teknologi kita mahal tu, kita tak boleh banding dengan teknologi kita murah kan. Takkanlah kita bila kita beli Proton Saga tu kita nak kata oh tak boleh beza dengan Mercedes C-Class. Of course lah beza, harga dia macam mana. So samalah kat sini. That's why I kata Mercedes-Benz is not at this point in time. Kerana satu, dia immediately akan give Tesla berjuta-juta volume tambahan. Dan kalau dia boleh spread dia punya technology cost tu over more cars, dan kalaulah Mercedes-Benz juga boleh terima dia punya innovation dari segi manufacturing, dan kita akan nampak satu anjakan lah untuk dua-dua syarikat ni. So di situ satu yang agak menarik jugalah. Ni terutama sekali saya nampak yang Mercedes-Benz tu. Kenapa? Sebab bila kita tengok Lucid Air ni ditubuhkan antara seorang dia punya pengasas dia ialah bekas ketua engineer, ketua jurutera Tesla. Jadi CEO dia sekarang ialah bekas jurutera Tesla. Dan bila kita tengok Lucid Air tu, idea dia ialah banyak benda-benda yang dia ialah belajar kat Tesla, dia bawa ke sana lah dari segi dia punya motor design tu. Dia kata motor dia lebih cekap daripada Tesla, dan dia punya bateri, dia range dia macam lebih bagus sikit lah daripada Tesla. Tapi dia jual kereta dia harga lebih mahal daripada Tesla, kerana kereta-kereta Lucid Air, dia punya first model lah nama Lucid Air, memang dia punya reka bentuk dia lebih mewah, jauh lebih mewah daripada Tesla. Dan bila kita bila kita bandingkan dengan reka bentuk Mercedes-Benz EQS, iaitu electric S-Class yang akan keluar mungkin 2 tahun lagi, banyak persamaan dia. Dan itulah sebab saya katakan bila orang tengok Lucid tu, dia memang nampak for once ada satu produk, kalau betul bila dia keluar nanti tahun depan, ada satu produk yang boleh menandingi Tesla dari segi kemewahan, dari segi reka bentuk tu up to individual taste lah. Tapi kereta dia nampak okey, nampak cantik juga, dan memang dari segi teknologi pun nampak macam on par dengan Tesla. Sebab dia boleh fight dengan Tesla on range . So bila dia announce dia punya range jauh sikit daripada Tesla, dan Elon Musk response and dia improve kereta dia orang, tambah sikit range. Tapi dia orang fighting very close lah in terms of dia punya range tu. So kat situ kita nampak memang, that's why lah saya katakan kalau dia merge dengan Daimler, itu paling mudah lah, paling mudah. Mungkin bukan paling bagus, tapi paling mudah, kerana dia boleh seamless jugalah dia punya transition tu. And bila the sharing of technology, it doesn't affect Mercedes-Benz so much in terms of pricing diorang, disebabkan memang diorang boleh command any kind of premium pretty much what they want, and they don't have to spend so much on R&D anymore. Kalau dia dah bergabung dan Tesla pun tak payah spend so much on design anymore, tak payah nak set up a new department ke apa ke, because they can just merge. Mercedes-Benz has a very strong design department. Kita tengok produk-produk dia sekarang memang jauh-jauh meninggalkan jenama-jenama lain lah. Setengah jenama Jerman tu trying too hard lah, for example like BMW kan, negeri-negeri besar itu trying so hard to be BMW, which is very strange to me. Audi pun sama, Audi dah macam stuck dengan dia punya design tu, it's Audi. But recently dengan e-tron dia tu nampak dah ada perubahan balik, more muscular, more emotive design dah mula keluar. So that's what's driving the future, nampaknya it's going to be one of those lah. And also of course because bila Elon Musk kata masa depan nampak tak ramai orang akan memiliki kereta, mungkin satu jangkaan yang betul, kerana kalau kos pemilikan kereta tu terlalu tinggi, mana hanya kos untuk kita melanggan masa dengan kereta, orang takkan memiliki kereta. Tapi untuk mereka yang berduit, mereka tetap akan memiliki kereta. Jadi di dunia akan datang, yang saya nampak apa akan berlaku ialah jenama-jenama mass market, dia punya pasaran ataupun model perniagaan dia akan berubah, cara mereka berniaga akan berubah, iaitu mereka tidak lagi akan menjual kereta, tetapi mereka akan menawarkan kereta sebagai perkhidmatan. Namun untuk jenama-jenama premium, mereka akan terus menjual kereta, sebab orang kaya tetap akan nak kereta dia sendiri, dia tak nak kongsi dengan orang lain. Betul-betul saya cakap jenama macam Mercedes-Benz terus akan jual kereta, tapi pada harga yang lebih tinggi premium dia, pasal sekarang ni dia dah eliminate orang-orang yang macam kita lah,
tak tak beli dah kereta pasal lebih murah kan. Even untuk yang entry level premium pun it still might make sense for you to just share the product. Tapi kalau you betul-betul kaya then you memang tak kisah. So then Tesla boleh capture both ends of the market lah, di mana dia super premium dengan Mercedes Benz mid range, dengan Tesla and some Mercedes Benz punya range, and the entry level tu of course guna Tesla punya brand lah, ataupun whether they nak merge dengan another company ke kita tak tahu. Cuma fit dia nampak sekarang dah dengan syarikat-syarikat Jerman lah, sebab syarikat-syarikat Jepun dia orang nampak macam tak begitu berminat untuk fokus kepada battery elektrik eh. Whereas the Germans are spending a lot of money on developing electric platform and also electric drivetrain. So situlah sebab kenapa saya katakan idea untuk Tesla dan Mercedes-Benz bergabung atau Daimler bergabung tu ialah idea yang sangat bagus, terutama sekali bila Daimler juga memiliki teknologi untuk kereta-kereta kecil lah, untuk A-Class kan. Dulu dia ada smart car, so dia adalah pengalaman untuk menghasilkannya. Dan of course bila dia bergabung dengan Daimler, dia punya reach dia terus jadi global lah. Semua negara di mana ada menjual Daimler boleh terus dia plug in untuk jual Tesla kan. Well anyway, that's my two cents worth lah. So kalau dah tengok sampai sini, saya ucapkan terima kasih. Hari ni kita tengok langit Kuala Lumpur eh. Video visual kita adalah langit Kuala Lumpur. Saya tengah memandu Proton X50. Jadi tunggu, tak lama lagi kita akan hasilkan review untuk Proton X50 ni. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah, kita jumpa lagi insya Allah.